Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke dalam channel ini. Sebelum mula, sila tekan subscribe dan aktifkan butang loceng agar anda sentiasa mendapat info terbaru dan panas daripada channel ini. Terima kasih. Azalinah berkata, kenyataan Muhyiddin Yassin ibarat meludah ke langit dan jatuh ke muka sendiri. Ketua Penerangan UMNO Malaysia Datuk Seri Azalinah Othman Said menegaskan bahawa niat sebenar Pertubuhan Pribumi Bersatu Malaysia ataupun Bersatu ialah untuk melemahkan UMNO dan menawan kerajaan. Beliau yang juga menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Undang-Undang dan Reformasi Institusi turut beranggapan kenyataan Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin seperti meludah ke langit. Katanya, kalau kita turun ke bawah dan mereka kata bahawa kita menyokong DAP, jawapan ialah kita perlu memberikan sokongan kepada rakan-rakan kerajaan perpaduan semasa pilihan raya negeri PRN ini sahaja. Sebenarnya mereka PN, daripada mula telah berniat untuk bergerak bersama DAP selepas dipecat. Apabila mereka bergabung dan dipimpin Tun Mahathir, mereka juga memberi tawaran dan menarik beberapa kepimpinan dalam UMNO, katanya. Beliau berkata demikian seperti dilaporkan oleh UMNO Online. Ketika menyampaikan ceramah sempena pemukiman penerangan UMNO Malaysia di Institut Latihan Pemerkasa UMA, Azalinah mendakwa langkah syaratan berlaku apabila Muhyiddin tidak mahu Pengerusi Pakatan Harapan PH Datuk Seri Anwar Ibrahim dilantik sebagai Perdana Menteri pada ketika itu. Muhyiddin guna alasan tidak mahu Anwar jadi Perdana Menteri, maka berlaku langkah syaratan. Perlembagaan kita pada ketika itu tidak menghalang perbuatan melompat parti dan ia sah. Bezanya ialah bila tawaran-tawaran diberikan. Sekiranya diberi pada pertengahan jalan, sudah semestinya mereka mahu merampas takhta kerajaan. Bukanlah begitu mudah kerana dalam masa yang sama kita telah memeterai perjanjian bersama PAS membentuk Muafakat Nasional, katanya lagi. Mengulas lanjut, beliau turut berkata Bersatu seharusnya mengambil keseluruhan blok parti sekiranya ingin bersama dengan UMNO. Sepatutnya hubungan kita jadi keutamaan blok. Kalau Bersatu mahukan kita, mereka kena ambil secara menyeluruh, tetapi tidak, mereka ambil satu persatu pemimpin kita. Berapa banyak bantuan telah diberikan oleh parti kemudian ia diragut. Bersatu sebenarnya derhaka kepada UMNO. Kalau mereka mahukan kita, mereka kena ambil semua, kata Azalinah. Azalinah berkata lagi, UMNO dan Barisan Nasional menyertai pembentukan kerajaan perpaduan sebagai satu kumpulan dan kerusi yang dimenangi adalah hak parti. Hari ini kita bergerak sebagai satu kumpulan untuk membentuk kerajaan perpaduan. Kita bukan bertanding atas diri sendiri, tetapi atas tiket parti. Niat mereka daripada mula sememangnya mahu melemahkan UMNO dan menawan kerajaan, kata Azalinah lagi. Semalam, media melaporkan bahawa Muhyiddin Yassin menyifatkan gesaan supaya ahli UMNO menyokong calon DAP pada PRN akan datang sebagai satu perkara yang luar biasa. Beliau berkata, gesaan itu turut disifatkan sangat janggal kerana bertentangan dengan prinsip perjuangan UMNO, katanya. Terima kasih kerana menonton.